Seorang penganggur mengaku bersalah di Mahkamah Session Ipoh kerana mencabul seorang remaja perempuan di Jalan Velcro Cangkat Lada, Ulu Dedap, Seberang Perak bulan lalu. Tertuduh Rizwan Muhammad, 33 tahun, membuat pengakuan itu di hadapan Hakim S. Indra Nehru. Tertuduh didakwa meraba punggung mangsa berusia 16 tahun itu di Jalan Velcro Cangkat Lada, Ulu Dedap, Seberang Perak pada 20 Julai lalu. Dia didakwa mengikut Seksyen 14(A) Akta Kesalahan-Kesalahan Seksual terhadap Kanak-Kanak 2017, yang mana sabit kesalahan boleh dipenjara maksimum 20 tahun dan sebat. Tertuduh juga boleh dikenakan perintah pengawasan polis minimum setahun dan maksimum 3 tahun, seperti mana mengikut Seksyen 27(1) Akta Sama. Tarikh hukuman ditetapkan pada 28 Ogos ini dan tertuduh tidak ditawarkan ikat jamin. Pendakwaan dijalankan Timbalan Pendakwa Raya Liana Zawani Muhammad Razi. Sementara itu, tertuduh sama akan dibawa ke Mahkamah Majistret Parit hari ini untuk didakwa atas 2 lagi pertuduhan mengikut Seksyen 354 Kanun Keseksaan.